di 104.8 ya untuk seperti yang saya war-warkan dari awal lagi ah, okey kita nak bersama-sama dengan Encik Muhammad Ridwan Bos Abdullah Pencarah Kanan Pusat Pengajian Ekonomi Kewangan dan Perbankan Universiti Utara Malaysia UUM Assalamualaikum Tuan Waalaikumsalam Warahmatullahi Wabarakatuh Apa khabar? Alhamdulillah sihat tuan sihat ke? Alhamdulillah. <laughs> tuan, hari ini kita, alhamdulillah. Alhamdulillah, kita ya. dengar suara tuan hari ceria. Uh, ada senyuman, senyuman manis di wajahnya. <laughs> Baik, tuan. Alhamdulillah. Ya. Uh, kita nak perkenalkan tuan dulu. Tuan merupakan fasilitator transformasi ekonomi Kedah sektor pembuatan pada tahun 2013 dan kemudian 2015 sebagai jawatan kuasa technical corridor utara. Kemudian pakar teknikal MPC MITI dari tahun 2017 hingga 2019 dan 2024 dan tahun ini merupakan pakar rujuk ekonomi dalam Greater Kedah Tuan. Hebat tuan kita. Membantu. Membantu. membantu saja. Dan, membantu. dan membantu. membantu orang negeri Kedah. Alhamdulillah. Tuan asal Sarawak kan? Ya betul. dan ya, Sarawak ya. tu part mana? Bahagian mana tu tuan? Dekat uh, Sibu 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 Sarawak uh, Oh nanti Jauh sedikit lah bolehlah uh. saya ke Sibu nanti uh, Cuti uh, <laughs> Baik tuan kita nak sayang tentang Pasca Belanjawan 2026 Yang telah dibentangkan semalam yang memperuntukkan sebanyak 470 bilion ringgit meningkat daripada 452 bilion ringgit pada tahun 2025 ini bagi menyokong pertumbuhan ekonomi negara yang lebih mampan dan juga inklusif di bawah kerangka Rancangan Malaysia ke-13 RMK13 dan tema tahun ini tuan belanjawan rakyat memenuhi keutamaan madani uh, bila sebut belanjawan orang mesti tanya orang mesti tunggu apa yang rakyat dapat apa yang kita dapat tuan jadi secara ringkasnya pendapat tuan berkenaan belanjawan 2026 secara keseluruhan silakan tuan Uh, terima kasih DJ Ain dan juga terima kasih RTM uh, Langkawi yang uh, menjemput saya untuk bersama dalam sesi uh, berkaitan dengan uh, Belanjawan 2026 pada pagi ini. Ya. Yeah. Dan seperti biasa, uh, saya sampaikan salam dahulu daripada Salam Biru Wana, yeah. Universiti Utara Malaysia. Oh, ya, yeah. <laughs> Dan yeah. ya DJI seperti yang uh, kita sama-sama dengan semalam mm -hmm. uh, ya, Ada peningkatan dari segi bajet uh, Kepada 470 bilion mm -hmm. Yang merangkumi perbelanjaan pembangunan dan perbelanjaan mengurus yeah. Begitu juga dengan uh, ada beberapa perkara yang lain yang berkaitan dengan pertumbuhan ekonomi mm -hmm. Dan seperti yang DJI maklumkan tadi ya, Belanjawan kali ini agak uh, sebab kita nak tahu apa kesan dia kepada rakyat uh -huh. ataupun kalau istilah ekonomi kita panggil kesan limpahan uh -huh. kepada rakyat ya jadi apa, uh, ya kesan limpahan ataupun dalam bahasa uh, ekonomi dipanggil spillover effects dia. Oh. Ah ya. Jadi ya maksudnya berapakah maksudnya berapa yang daripada belanjawan itu sendiri ah. akan sampai kepada rakyat. Ah hmm. ya itu yang hmm. uh, yang cuba ditekankan oleh Perdana Menteri semalam. Betul. Jadi uh, kalau kita lihat uh, boleh saya uh, maksudnya rangkumkan di sini. Uh, dari segi uh, dari segi uh, politik dari segi uh, sosio ekonomi dan uh, dari segi pertumbuhan. Uh -huh. Perniagaan agak agak Menyeluruh ya. uh, Terutamanya dengan keadaan Ekonomi luar negara yang Tidak menentu dan ya. juga Ditekankan oleh Perdana Menteri Kita berhadapan dengan kesan terik Yang akan dilaksanakan Oleh kerajaan uh, US ya. Dan uh, Dari segi uh, uh, Perniagaan kita sangat uh, uh, Berterima kasih Kepada uh, PM Kerana memberi Uh, bantuan terutamanya di segi ekspor dan bantuan teknikal dan juga modal uh, teroka yang boleh membantu uh, sama ada penegakan kecil dan sederhana untuk merealisasikan uh, barangan mereka untuk diekspor itu yeah. antara perkara yang perlu kita uh, ambil uh, maksudnya ambil tindakan disebabkan uh, bila kita terlibat dalam uh, uh, sama ada sektor pembuatan ataupun Bersama dengan PMKS ini antara isu yang sering ditanya kepada saya bagaimana untuk memasarkan barang barang kita ke luar negara jadi itu antara cabaran kita lah, sebab bagaimana barang kita boleh sampai ke negara luar okey ya jadi itu yang mungkin boleh kita lihat terutama untuk bukan setakat tahun bajet 2026 20, tetapi kalau boleh itu Uh, untuk rancangan Malaysia ke-13 Jadi hmm. maksudnya uh, Kalau lihat pada langkawi itu sendiri hmm. cik, eh? Maksudnya uh, Barang daripada langkawi itu Bagaimana boleh sampai ke langkawi. Sama ada Eropah oh, ya, Sama ada ke, uh, ke Jepin hmm. Begitu juga hmm. Kalau boleh sampai ke Kuala Lumpur pun <laughs> Angela, kan? Alhamdulillah kan uh, Untuk jangka masa pendek ni <laughs> kan katakan yeah. Dalam 6 uh, dalam 6 ke uh, 12 bulan ini hmm. Uh -huh. ada uh, kita tahu hadapan dalam beberapa, bulan lagi akan uh, melancarkan tahun melawat Malaysia 2026. Ya betul. Ya dan uh, nak menjawab semula kepada soalan uh, DJI tadi ya uh -huh. sebenarnya uh, saya antara penyelidik yang melihat kajian impak madani ini terutamanya insentif yang diberikan oleh di bawah program untuk memperkasa pendapatan rakyat dan juga untuk mengurangkan jurang bagi pendapatan rendah jadi kami melihat kajian melihat impak yang yang Uh, diberikan oleh kerajaan Medani hmm. terutamanya style yeah. uh, kampung angkat Medani oh. uh, sejati Medani yeah. itu sejati Medani ini ada juga di Langkawi di sebab kearakan penyelidik uh, kami ada juga pergi ke Langkawi untuk uh, membuat uh, penyelidikan Betul, betul. Saya, saya pergi ke Sawak Ah, balik kampung <laughs> Saya pergi ke bawah balik kampung <laughs> Tak sampai Tak sampai sebab, kampung uh, apa ada, Tak sampai sebab ah. uh, Pergi ke Hulu Ada satu kuasan tu Jadi ah. kita lihat uh, Kampung Angkat Madani tu uh -huh. uh, Jadi Itu nak jawab persoalan DJ Ain tadi Maksudnya bagaimana kesalimpahan uh, eh, Pelajar itu ah. Boleh sampai kepada uh, Rakyat yang, yang akhir lah uh -huh. Dan uh, insentif yang lain pun uh, banyak juga banyak, yang, banyak. yang uh, meningkat pada uh, pada tahun ini untuk hmm. bajet 2026 ini. Ini hmm. termasuklah uh, uh, yang saya agak tekankan uh, iaitu berkaitan dengan uh, ekonomi gigs ini terutamanya yeah. penghantar makanan ini yeah, yang mana Uh, ada insentif untuk insurans uh, hmm. untuk keselamatan dan kesihatan bagi namaikelah. Ya, uh, jadi alham itu alham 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 dulu DJ eh. Baik. Ha okay. baik. baik tuan. Ha, kan kita dah faham sebahagian sedikit tentang secara rangkuman secara keseluruhan. Jadi pandangan tuan tentang pengurangan tekanan kos sara hidup bagi isi rumah berpendapatan rendah dan juga sederhana macam mana pula tuan? Silakan ya danela adalah berdasarkan daripada beberapa uh, ribu responden dalam kajian yang kami buat itu uh -huh. saya jelaskan tadi pada DJI itu terutama uh, termasuk responden uh, di di langkawi yeah. di, uh, hampir semua negeri uh -huh. uh, menyatakan bahawa mereka uh, sangat uh, memerlukan uh, pertambahan uh -huh. dalam uh, dalam uh, <laughs> dalam dalam uh, apa istilah yang saya gunakan menyantuni kos hidup uh, uh, Isi rumah. Ah. Jadi sebab itu kalau kita lihat kalau DJ AIP khas malam uh -huh. ada peningkatan terutama di uh, untuk uh, penerima eiu untuk uh, sara itu sedikit. Yeah. Dan malah ditambah juga beberapa uh, insentif yang lain terutama yeah. bagi tanya, contohnya uh, bagi uh, apa kalau kalau boleh saya sebutkan itu untuk untuk uh, tak so banyak keluarga uh, single, single mother ataupun mm -hmm. uh, ibu tunggal, yeah. yang mana mereka juga ada potongan untuk mereka yang uh, berkaitan dengan sama ada untuk menjaga dan menghantar anak ke, mm. uh, pengasuh mm. uh, dan begitu juga untuk uh, dari segi uh, setara disebabkan yeah. antara hadapan pun di, diberikan sekali lagi. Betul. Jadi uh, agak agak menarik disebabkan uh, kalau kita lihat uh, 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 kita panggil uh, bagaimana cara ini boleh uh, membantu uh, untuk meringankan uh, walaupun uh, uh, pada masa yang sama ada juga yang akan menerima insentif lain. Ia yeah, ha, maksudnya dalam satu-satu masa itu mm -hmm. ha, peningkatan yang agak-agak kita panggil agak mm. ha, agak munasabah, tapi mm -hmm. ha, ha, dalam pelanjuan pada kali inilah. Jadi yeah. maksudnya. Uh, sama ada stal atau penerima yang eh uh, yang lain mm -hmm. dan begitu juga untuk uh, nelayan Betul. dan juga untuk ayap uh, tanam-tanam padi juga di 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 di, di termasuk ni lah beberapa uh, sekolah yang yeah. di di luar luar bandar juga. Mm -hmm. Jadi sebenarnya kalau uh, bukan setakat uh, lihat sekolah itu sendiri tapi kalau kita lihat DJI yeah. kalau sekolah elok di luar bandar maksudnya uh, fasiliti elok yeah. jadi pelajar pun belajar dengan baik Betul. dan kita mengharapkan uh, pelajar menanamkan cita-cita untuk memperbaiki uh, taraf hidup yeah. keluarga masing-masing mm. dan kita telah di apa dalam 2-3 minggu ni seorang pelajar daripada kampung dalam keluarga miskin, mm. yang miskin berjaya merealisasikan cita-cita beliau untuk yeah. menjadi seorang doktor. Alhamdulillah. Jadi, uh, ya, jadi itu kita harapkan daripada nilah mm -hmm. maksudnya daripada impian yang baik persekitaran, dikitaran persekolahan yang baik. Betul betul. Dan begitu juga dengan insentif yang diberikan Dibetan. oleh kerajaan. Baik. Mm -hmm. ha, ya. Baik. Ah itu yang tu. Ya. Ah. Silakan. Dan yang kedua maksudnya kalau uh, disebabkan uh, kita tambah sedikit untuk uh, industri sebab kebetulan saya dah sebut tadi yeah. uh, kepada industri disebabkan uh, ada potongan cukai juga untuk uh, pekerja uh, untuk meningkatkan Uh, kemahiran hmm. mereka uh, jadi kadang memberikan uh, besar juga ni potongan juga 50% ah. untuk meningkat ke kemahiran okay. uh, terutamanya uh, yang berkaitan dengan uh, AI ah, uh, penggunaan yeah, yeah. AI hmm. malam. semalam dan beberapa persoalan selalu ditanya kepada saya antara guna mm -hmm. AI dengan uh, penggunaan buruh. Yeah, ya betul. Uh, ya jadi maksudnya DJI dalam usaha uh, disebabkan kalau AI lebih banyak betul. dalam dalam maksudnya dalam satu-satu industri. Mm -hmm. Jadi buruh uh, akan kurang digunakan. Jadi yeah. itu maksud saya di situ, uh, kalau boleh kita menggunakan bapa salah maksudnya Betul. pada masa yang sama kita menggunakan latihan, kemudahan latihan. Dan pada masa yang sama kita juga belum melihat uh, buruh ini buruh maksud saya di situ sama ada uh, separuh mahir dan mahir lah, maksudnya tidak. Mm. Jadi uh, maksudnya bapa ber salam. Jadi Berpasar. kita dapat. Uh, mengurangkan pengangguran uh, pada masa yang sama kita dapat membantu uh, industri untuk meningkatkan pengeluaran dengan uh, teknologi AI sama ada digitalisasi ataupun uh, pengeluaran yang menggunakan ah uh, automasi yang lebih cekap. Mm -hmm, betul tu. Baik uh, tuan nak tanya juga kan dalam dalam belanjawan semalam eh Langkawi antara yang disebut-sebut ah kekal sebagai destinasi pelancongan utama. Dan dalam sektor pelancongan pula macam mana tuan melihat insentif dan juga inisiatif yang diperuntukkan pada sektor ini? Silakan. Ya, terima kasih DJ Ain Kita uh, Daripada tahun lepas ya. Saya dah tolong mempromosikan uh, Langkawi Terima kasih tuan <laughs> Sebagai okay. uh, destinasi Pancongan uh, Dan ya. begitu juga dengan uh, peranan RTM Langkawi ya. Bahkan saya tengok RTM Langkawi pun agak aktif ya. uh, Untuk bersama dengan masyarakat Dan ya. begitu juga dengan uh, Sektor korporat Bersama-sama uh, Meningkatkan Uh, eh pasaran langkawi sebagai destinasi pelancongan dan seperti hmm. yang DJM hmm. umumkan uh, tadi yang kerajaan masih um, memilih langkawi sebagai destinasi utama uh -huh. untuk Puan pelancong uh -huh. dan uh, alhamdulillah juga uh, ada Terutamanya dalam perkara 73 tu Saya catatkan semalam ni yeah. sebab Ada, <laughs> ada uh, memang dah tahu ada uh, apa sesi bersama Adil Langkawi yeah. pada pagi ini mm -hmm. Itu uh, kekal di Senasi Tumpah Bancong mm -hmm geopelancongan akan dibangunkan iaitu Kilim Geoforest Park. Yeah, Trail Gambara Gua Selat Panjo yeah. dan Geotrail Pendakian di Langkawi UNESCO uh -huh. uh, Global Park. Ya, yeah, Tapi uh, yeah. yang saya suka tu sebab ada insentif. Ah. Uh, terutamanya kepada uh, pengendali uh, cukai pelancongan. Uh -huh. uh, Uh, yang boleh uh, diambil peluang oleh uh, sama ada komuniti uh -huh. dan uh, syarikat kecil dan sederhana di Langkawi lah. Jadi yeah, yeah. Saya ingat a uh, uh, bajet ini perlu di, uh, diambil peluang oleh pengusaha di Langkawi. Jadi sama ada untuk meningkatkan uh, pelancong uh -huh. yang hadir atau datang ke Langkawi. Yeah, yeah. Dan uh, yang saya uh, agak itu sebab dahulu pernah kerajaan memperkenalkan cukai yeah. untuk pendapatan individu ini uh -huh. dan kali ini pula diperkenalkan semula iaitu uh, untuk perbelanjaan individu iaitu RM1,000 uh -huh. uh, sama ada uh, pergi uh, melancong bukan setakat kelangkawi uh -huh. maksudnya uh, tempuan pelancongan uh, domestik uh -huh. dan juga um, untuk program keberdayaan jadi saya ingat itu antara Uh, kesan kesan yang boleh berlaku pada tahun hadapan kepada uh, terutamanya kepada uh, Langkawi sebagai uh -huh. destinasi pelancongan dan begitu juga kepada uh, operator yang terlibat uh, Mengendali. dalam uh -huh. mengendalikan uh, pelancong uh -huh. ataupun mengusahakan pusat-pusat pelancongan yang ada di Langkawi Betul tu tuan kan kami di Langkawi juga sentiasa menanti kunjungan anda semua untuk berkunjung ke pulau kami <laughs> Alhamdulillah. Alhamdulillah. Baik Tuan, seronok cakap pasal kita Langkawi ni. Kita memang suka sangat ha kan? Apatah lagi Langkawi juga disebut-sebut semalam kan banyak kali juga. Baik Tuan, pesanan dan juga harapan Tuan uh, pada belanjawan 2026 ini silakan. Ya, alhamdulillah uh, disebabkan uh, dalam keadaan ekonomi luar negara yang tidak menentu dan kita, kita uh, sangat mengharapkan Kerajaan akan menyokong perbelanjaan sama ada kumpulan sasar ataupun kumpulan menengah ataupun dipanggil industri jadi kalau industri boleh beroperasi dengan baik jadi akan wujud peluang pekerjaan dan juga pada masa yang sama. Uh, kerjasama antara institusi contohnya RTM dengan uh, korporat uh -huh. dan begitu juga dengan uh, uh, masyarakat yeah. jadi akan akan lebih uh, sampai Betul -betul. Uh, kepada uh, ke masyarakat apakah uh, program dan begitu juga dengan uh, budget yang diperkenankan oleh kerajaan jadi uh, pada pada saya Uh, fungsi seperti ATM ataupun beberapa uh, institusi uh, serikat uh, yang berkaitan dengan kerajaan, uh, contohnya kalau di Lagawilada dan beberapa institusi yang lain yeah. uh, ataupun uh, yang kita uh, berikut taman, contohnya Malaysian Tourism, Tourism. Board, lah, eh? uh -huh. uh, yeah. ya, jadi boleh. Uh, bekerjasama dengan RTM dan DJI sendiri pun kata tadi nak pergi yeah. ke sebab kata, Malawak Malaysia boleh yeah. dapat cukai lagi yeah. tu pengisahalan yeah. uh, cukai itu dari uh, maksud saya ya balik semula kepada persoalan lain tadi ya yeah. secara uh, yeah, kesuhan uh, sebenarnya menyokong uh, uh, ekonomi dalaman ataupun domestik dan juga pengisian cukai kepada Uh, sektor korporat uh, hmm. ataupun yang sederhana lah uh, hmm. untuk memacu ekonomi dan pada masa yang sama seperti yang disebutkan uh, oleh uh, Perdana Menteri untuk meningkatkan hasil uh, negara jadi seperti yang uh, saya jelaskan kalau uh, hasil uh, meningkat maksudnya lebih lebih tinggi lagi perbelanjaan untuk sosial ekonomi jadi itu antara perkara yang uh, yang menarik yang di si, disebutkan oleh uh, Perdana Menteri mm -hmm. dalam perbincangan semalam dan yang terakhir yang saya nak tekankan di sini ialah yeah. uh, berkaitan dengan uh, beberapa insentif sukai uh, dan begitu juga dengan uh, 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 bonus yang diberikan oleh uh, uh, kerajaan kepada sektor awam yeah. dan juga uh, di segi skim perumahan saya lihat ada penambahan misalnya SJKP Uh -huh. skim jaminan kredit perumahan pun meningkat dan begitu juga dengan uh, pinjaman perumahan untuk uh, perkhidmatan awam pun uh, meningkat pada tahun hadapan, Jadi itu antara perkara yang, yang menarik terutamanya kepada uh, sama ada pekerja sektor awam uh -huh. atau pekerja yang tidak ada uh, uh, apa gaji slip gaji. Uh -huh. Jadi uh -huh. mereka uh, mereka boleh memohon HJKP itu, uh -huh. itu uh, skim Uh, jaminan kredit perumahan mm -hmm. Dengan bank yang terlibat uh, Dengan izin saya sebutkan ada Bank-bank uh, uh, seperti bank simpanan mm -hmm. Dan bank-bank yang lain Yang disebut semalam lah yeah. Yeah. Boleh eh? ya yeah. <laughs> <laughs> Jadi uh, itu antara untuk uh, Bagi kemudahan perumahan yeah. Dan uh, untuk kesihatan juga disebutkan itu Betul? Untuk mm. uh, ya yeah, Untuk insurans dan begitu juga dengan Uh, pekerjaan yang yang agak terkini contohnya gig ekonomi hmm. terutamanya yang terlibat dengan apa? Uh, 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 heling hmm. uh, dan juga penghantar makanan. Jadi heling pun terka uh, uh, untuk mendapat subsidi uh, uh, terkecuali daripada subsidi apa? Budi, budi tunggangan dan mereka uh, ya yeah. yeah, uh, <laughs> boleh menikmati tidak tampal, tampal tanpa tanpa. Uh, tambah limit. Uh. Jadi uh, itu untuk untuk uh, rumusan kajian. Yeah. Ya, yeah, itu untuk rumusannya. Okey, Rumusannya yeah. kita jelas sekali alhamdulillah insya-Allah dan semoga belanjawan 2026 ni yang memperkasakan perkhidmatan rakyat nak membina jati diri mem Membangun nilai insani digariskan masing-masing uh, sebagai tekad 8 dan tekad 9 di bawah belanjawan Madani InsyaAllah ha, kan. Baik tuan bila yeah. nak ila, bila nak kelang kawin ni? Bila nak mai sini? <tik> dia nak ambil peluang cukai tu. Ah. <tik> itu ya itu yang tuan kena mai ni nak cukai ah, tu kan. Nanti dapat potongan Baik kita jumpa ah, lagi. Ah, kita jumpa lagi tuan. Baik, tuan. Nanti, ya, baik. Terima Manti, kasih banyak-banyak atas laki -laki kerjasama laki -laki. untuk belanjawan 2026 ni. Kita jumpa untuk Eh, InsyaAllah akan akan datang pula. baik, insyaAllah. Baik, terima kasih tuan. Assalamualaikum. Waalaikumsalam. Alhamdulillah. Terlepas dari siaran program-program menarik di RTM, jom saksikan semuanya di RTM Click.